Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Haikal bin Abdul Aziz sebagai ketua untuk kumpulan ini. Kumpulan kami telah menghasilkan sebuah video dan juga website untuk tajuk tugasan kami ini. Saya telah memasukkan elemen-elemen multimedia ke dalam kedua tugasan ini, seperti elemen audio iaitu muzik latar belakang, teks iaitu tulisan yang dipaparkan di dalam video dan website, grafik seperti gambar dan juga video. Sebelum melakukan tugasan pertama iaitu penghasilan video, kami telah menyediakan storyboard bagi memudahkan penghasilan jalan cerita. Storyboard memainkan peranan yang sangat penting bagi menghasilkan cerita yang menarik, kemas dan juga teratur. Elemen-elemen yang terdapat dalam storyboard adalah seperti intro, pertengahan cerita dan juga climax. Kami juga telah menetapkan babak-babak yang perlu dilakonkan di dalam video tersebut. Seperti yang dapat dilihat, video projek kami adalah berkenaan skrip. Dan di dalam video projek ini, kami ada menerangkan tentang latar belakang sejarah aiskrim. Seterusnya, di dalam video ini juga kami ada menjalankan pengembaraan video di sebuah kedai untuk membuat sedikit review berkenaan aiskrim yang ada dijual. Pada akhir video ini, anda boleh melihat segmen lain iaitu cara-cara untuk membuat aiskrim. Saya Intan Nurtasha binti Jek Saad. Baiklah, untuk menghasilkan video projek multimedia ini, kami telah menggunakan beberapa aplikasi untuk mengedit video seperti Canva.com dan Capwing. Pertama sekali, kami menggunakan web Canva untuk mengedit video projek ini. Canva merupakan satu pautan yang menarik dan mudah digunakan oleh semua orang untuk mengedit video, gambar dan lain. Kami juga menggunakan Capwing untuk mengedit video. Capwing mengandungi beberapa bahagian seperti pembuat, subtitle, looper, pelapis dan banyak lagi. Baiklah, untuk tugasan 2 pula, kami telah membina sebuah website menggunakan laman web wix.com. Kami juga telah memilih tema yang bersesuaian dengan tajuk kami ini. Di dalam website, kami memilih warna merah jambu dan putih sebagai warna untuk latar belakang. Pertama sekali, di muka hadapan website ini memaparkan halaman utama ataupun home. Di home ini, kami menggunakan latar belakang gambar aiskrim supaya akan nampak lebih menarik. Anda juga boleh menekan butang view di tengah ini untuk kebahagiaan yang lain. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang kajian kami ini, anda boleh melihat di halaman about. Di sini ada tertulis sedikit sinopsis tentang projek kami. Di bahagian bawah sekali, terdapat butang untuk ke channel YouTube kami. Saya Nalena Ana Rumping akan menerangkan beberapa bahagian dalam website. Baiklah, bahagian seterusnya adalah research dan script. Research dan script mengandungi beberapa link website yang telah kami guna untuk membuat pencarian maklumat. Selain itu, terdapat juga bahagian link dan script untuk aplikasi Canva dan Capwing. Pada website yang telah dibangunkan, kami telah menyediakan bahagian media dan bahagian tersebut kami telah membuat 3 pecahan iaitu galeri, video dan resepi. Bagi melihat bahagian pecahan tersebut, anda boleh menekan butang view untuk masuk ke bahagian yang ingin dilihat. Pada bahagian galeri, kami telah memasukkan beberapa gambar latar belakang ataupun gambar di sebalik tabir sepanjang menjalankan projek video ini. Pada bahagian video pula, kami telah memasukkan video projek kami iaitu tentang sejarah kewujudan aiskrim dan juga link YouTube video kami. Dalam halaman ini juga memaparkan storyboard yang digunakan oleh kami untuk membuat video. Pada bahagian resipi juga, kami telah menyediakan resipi untuk membuat aiskrim yang sedap dan mudah untuk dicuba. Di website kami terdapat bahagian teams yang memaparkan nama dan tugas-tugas setiap ahli kumpulan, seperti Muhammad Haikal sebagai editor dan director, Nur Nena sebagai script writer, Ashvinder sebagai actor, manakala Nur Tasha dan saya Muhammad Amirul Hafiz sebagai video narrator. Oleh itu, di sini dapat dilihat bahawa setiap ahli kumpulan memainkan peranan yang berbeza bagi menghasilkan tugasan ini. Kursus
khusus berasaskan studio ini memberi tumpuan kepada asas-asas reka bentuk, perkembangan dan pembangunan multimedia pada masa kini. Antara topik yang telah kami bincang termasuklah penghasilan dan manipulasi elemen-elemen multimedia seperti teks, grafik, audio, video, animasi dan interaktiviti. Akhirnya ialah multimedia merupakan suatu bidang yang semakin popular dan mendapat perhatian ramai. Ia merupakan lanjutan daripada TM tradisi yang dahulunya